Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan selamat datang ke channel Penggemar Kubis. Cerita hari ini adalah mengenai pengalaman aku bersama orang-orang nomad di Iran. Dekat Iran ni aku sempat jumpa 3 tribe nomad. Antaranya adalah Qashqai, Bakhtiari dan juga Arab. Yang pertamanya adalah Qashqai nomad. So dekat Iran ni dia orang panggil nomad tu sebagai Ashwayer. Aku kontak Ali Qashqai ni melalui Facebook, jadi dah janjilah nak jumpa dekat utara Shiraz. Aku naik bas dengan Yazid pergi ke last bus station dekat utara Shiraz. Ali datang dengan anak dia Nima, ambil kita orang dan pergi jalan-jalan kejap lah dekat Ghalat Village. Dekat Ghalat Village ni ada satu air terjun kecil lah, dan dekat situ ramai orang lokal piknik, terutama pada hujung minggu. Selepas habis, kita orang gerak pergi rumah dia untuk makan tengah hari. Jadi isteri dia sediakan kita orang makanan tengah hari. Dan rumah dia ni memang simple je, tapi dalam dia penuh dengan decoration daripada bangsa Qashqai. Korang akan dapat tengok banyak pemaidani, ada selimut yang dikait secara manual lah, secara menggunakan tangan. Dan untuk pengetahuan, Ali ni memang invite lah banyak guest-guest dari seluruh dunia untuk datang ke rumah dia dengan mengenakan sedikit bayaran. Lebih kurang macam berniaga jugalah dia ni. Walaupun Ali ni tak belajar tinggi, tapi dia sangat minat dengan bahasa Inggeris. Jadi dia belajar bahasa Inggeris dengan sendiri menggunakan buku-buku. Dekat rumah dia aku dapat tengok banyaklah buku-buku berbahasa Inggeris, terutamanya Reader Digest. Kemudian Ali ajak kita orang pergi ke kebun dia lah. Kebun dia ni adalah kebun apple lah. Disebabkan musim sejuk, apple pun dah habis lah. Jadi semua daun-daun dah luruh, buah pun dah tak ada lah. Jadi kita orang sempatlah untuk lepak dekat dia punya pondok. Dalam pondok dia ni kecil je, tapi ada rumah api. Dia cakap rumah api ni kena pandai buat. Kalau tak pandai buat, asap tu akan keluar dan masuk ke dalam pekarangan rumah. Sempatlah kita orang bersia-sia dekat sekitar kebun Ali ni dan juga menikmati sunset pada hari tu. Aku boleh simpulkan yang Ali ni ada duit lah. Sebabnya ada binatang ternakan yang banyak, ada kebun yang luas. Bukan sesuatu yang senang untuk kita lihat dekat Iran ni. Kebanyakan orang Iran tak adalah sesenang macam Ali ni. Dan kita orang balik dan disambut oleh saudara-saudara Ali yang datang melawat lah. Maknanya dia welcoming kita orang datang. Sebelum tidur, kita orang pergi tengoklah kandang kambing Ali ni. Memang luas lah, banyak kambing dia. Malam tu kita orang tidur atas tilam yang dibuat oleh isteri dia ni lah. Jadi memang selesa lah. Kemudian nomad Bakhtiari di Shush. Kita orang jumpa nomad Bakhtiari ni kat tepi jalan je waktu lepas balik daripada visit Chora Zambil, iaitu satu kuil lama. Aku tengok ada satu kemah dekat padang pasir tau, dan aku minta Sadiq untuk berhenti tengok. Jadi kita orang approach kemah tu dan tengok ada seorang lelaki keluar bawa senapang. Nasib baiklah Sadiq ada. Dia boleh explain lah dekat lelaki tu, kata kita orang ni datang melawat untuk tengok macam mana dia orang hidup. Pada waktu tu kambing-kambing dewasa semua keluar cari makan. Jadi ada salah seorang daripada dia orang dah bawa kambing-kambing dewasa keluar cari makan lah, jauh beberapa kilometer dari situ. Yang tinggal hanyalah anak-anak kambing lah, ada dalam macam kawanan kecil di dalam pagar. Kemudian isteri nomad ni dia offer kita orang minum susu kambing.
kita orang ambil je lah kan. Memang sedap lah time tu minum susu kambing, segar lagi. Jadi nomad ni pun cerita jugalah, dulu dia orang berpindah randah daripada satu tempat ke satu tempat yang lain, jalan kaki lah. Jadi dia orang pindah, dia orang bawa barang dia orang dari tempat yang sejuk ke tempat yang panas. Tapi sekarang ni canggih lah, dia orang pindah dengan menggunakan lori, angkat semua barang-barang dan juga haiwan ternakan dia orang. Sewaktu dalam perjalanan pulang ke rumah Sadih, kita orang jumpa satu lagi nomad Arab. Jadi kita orang berhenti tengok dan dapat tengok banyak kambing berkeliaran. Kemudian Sadih pun pergi carilah dia punya tuan dia, dan kemudian minta permission untuk mendekati kawanan kambing dia ni lah. Bila Sadih cek, rupanya nomad ni adalah salah seorang daripada sedara jauh, dan dia sangat mengalu-alukan lah kita orang datang ke tempat ni. Dalam kawanan kambing yang besar tu, pengembala kambing ni akan pasang loceng tau dekat leher dia. Jadi akan ada beberapa kambing yang dipasang locengnya. Sebaik saja kambing-kambing yang macam ketua ni bergerak, yang kawanan yang lain akan mengikut. Jadi tak adalah sesat kambing-kambing dia. Kalau korang tengok, dalam 200-300 ekor kambing pada satu masa. Tak lama kemudian nomad ni panggil Sadih tau. Jadi kita orang ingatkan ada apa. Kemudian dia cakap ada satu kambing ni dia nak beranak. Jadi kita orang terus bergegas lah ke tempat. Aku tengok kambing tu dah mula keluar air-air jernih, dan kita orang tunggu kambing tu beranak. Akhirnya kambing tu melahirkan seekor anak. Jadi kami tunggu mak dia tu jilat anak dia dan tunggu sampai anak dia boleh jalan. Kemudian kami pun beredar di situ. Ia adalah pengalaman yang sangat unik. Dapat melihat sendiri macam mana orang-orang nomad ni hidup. Mereka ni masih lagi terdapat di sekitar gurun-gurun, dan diorang ni boleh dikatakan agak mewah kerana mempunyai banyak haiwan peliharaan. Jadi tidak heranlah kalau kita tengok dia ada kebun, dia ada rumah yang cantik. Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa untuk subscribe dan share.